بسم الله الرحمن الرحيم ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يدلله فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما وارزقني فهما اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar jemaah kita di ruangan Facebook Masjid An-Naim pada malam ini? Mudah-mudahan semuanya berada dalam keadaan yang sihat sejahtera hendaknya dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala sentiasa. Alhamdulillah pada malam ini sekali lagi kita bertemu untuk menyambung pengajian kitab kita Tadabbur Kisah Quran. Ini. Dan kita masih lagi berada pada uh, perbincangan kisah keempat iaitu keluarga yang istimewa dan kita sedang mentadabbur surah, surah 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 kita sedang mentadabbur surah al-imran ayat yang ke 38 okey dan kita berada pada muka surat 220 eh uh, kisah ini masih lagi berkait dengan kisah Maryam Nabi Zakaria kan sebagaimana pada sesi-sesi sesi kita yang lepas jadi pada malam ini kita nak menyambung kisah Nabi Zakaria yang masuk ke ruangan Maryam yang melihat karamah yang diperoleh oleh Maryam ni eh, pada uh, pada waktu itu jadi Allah Subhanahu Wa Taala berfirman dalam uh, surah ini ayat yang ke-38 Hinalika da'a Zakaria ya Rabbah. Jadi apakah yang berlaku setelah Nabi Zakaria melihat karamah yang dimiliki oleh Maryam yang kita dah membincangkan apakah bentuk karamah yang dimiliki oleh beliau. Kalau sesiapa yang terlepas boleh boleh refer kembali ya, rujuk kembali pada rakaman video kita di minggu yang ke 2 tak silap saya. Kemudian di sini Allah Subhanahu Wa Ta'ala beritahukan kepada kita. Hunalika da'a Zakaria Rabbah. Qala Rabbi habli min ladunka tayyibah. Innaka sami'u du'a. Di sanalah Zakaria berdoa kepada Rabbnya. Iaitu pada waktu itu. Nabi Zakaria ketika dia melihat karamah yang ada pada Maryam. Dia pun berdoa kepada Allah SWT. Wahai Rabb, berilah aku seorang anak yang baik dari sisimu. Sesungguhnya so, engkau Maha pendengar doa. Baik, ada 8. lapan poin yang untuk kita tadaburkan pada malam ini. Pertama ialah pada poin kita yang ke-26 iaitu mengakui keistimewaan orang lain. Jadi ayat yang ke-38 mengandung pengakuan atas keistimewaan orang lain kerana Zakaria iaitu Nabi Zakaria berdoa meminta anak ketika melihat karamah Allah Ta'ala kepada Maryam. Jadi waktu itu bila Nabi Zakaria dia berdoa kepada Allah, kita fahami bahawa menunjukkan dia Nabi Zakaria mengakui dia acknowledge eh, karamah yang ada pada Maryam itu iaitu kelebihan yang ada pada Maryam tersebut. Pada poin kita yang ke-27 menyebutkan bahawa berdoa memohon anak adalah sunnah para rasul. Jadi dalam doa itu Nabi Zakaria dia memohon zuriat keturunan. Zuriatan tayyibah. Itu zuriat yang baik, anak yang baiklah maksudnya. Jadi daripada poin ini kita fahami bahawa Nabi Zakaria sebagai seorang nabi dia meminta berdoa kepada Allah sehingga perbuatannya itu kita fahami juga sebagai antara sunnah yang dilakukan oleh para nabi terdahulu. Maka Imam Al-Qurtubi menjelaskan dalam tafsirnya bahawa doa memohon anak adalah sunnah para rasul dan para siddiq. Para siddiq ini maksudnya orang yang benar dengan keimanan mereka. Yang benar-benar beriman kepada Allah. Maka mereka akan angkat tangan berdoa kepada Allah meminta zuriat keturunan yang soleh. Dan hal ini disokong dengan pelbagai riwayat hadis dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Contohnya dalam hadis yang didatangkan kepada kita dalam kitab uh, di dalam Sahih Muslim disebutkan dari Sa'ad ibn Abi Waqqas bahawa dia berkata Osman ibn Maz'un berkeinginan untuk hidup membujang iaitu tidak bernikah namun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melarangnya Seandainya beliau memperbolehkan hal itu, kami pasti akan mengebiri diri kami. Jadi ini merupakan satu uh, larangan yang Nabi SAW berikan kepada para sahabat. Kerana ada di kalangan para sahabat yang mana mereka tidak mahu berkahwin, mereka tidak mahu... Uh, jadi kita kita faham kalau orang dia tidak mahu berkahwin bermaksud uh, dia tidak mahu memiliki anak uh, kita faham begitulah keadaannya kerana untuk memiliki anak uh, jalannya ialah anak kandung eh, maksud saya eh, kalau anak angkat tu lainlah jika untuk memiliki anak jalannya ialah melalui pernikahan yang sah jadi bila para sahabat ada yang mahu hidup membujang tidak mahu bernikah nabi sallallahu alaihi wasallam melarangnya kerana bila seseorang itu dia membujang, dia tidak akan memiliki anak, uh, zuriat keturunan. Dalam hal-hal yang sedemikian, kita dapati bahawa uh, para nabi mereka ni ingin ada zuriat keturunan. Maka sunnah lah bila kita bernikah tu, kita mengikut kepada cara uh, dan gaya, eh, lifestyle uh, para nabi lah uh, yang terdahulu. Jadi ini sebagaimana hadis nombor... Uh, 1402 Ibnu Majah juga mengeluarkan hadis dari Aisyah radhiyallahu anhuma bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda An-nikahu min sunnati nikah itu termasuk sunnahku faman lam ya'mal bi sunnati fa laysa minni sesiapa yang tidak beramal dengan sunnah aku maka mereka itu bukan di kalangan aku iaitu di kalangan bukan di kalangan umat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam fatazawwaju maka hendaklah kalian itu bernikah fa inni mukaththirun bikumul umam barang siapa mana ni menikahlah kalian maaf ya, kerana aku membanggakan ka, membanggakan kalian di hadapan umat-umat sebelum kalian waman kana dha taulun falyankih barang siapa yang memiliki kemampuan maka hendaklah dia bernikah waman lam yajid falayali fal bisiyam tetapi bagi yang belum mampu maka hendaklah dia berpuasa fa inna solma lahu wijaun kerana puasa adalah perisai baginya iaitu pendinding baginya kita faham di sini Nabi sallallahu alaihi wasallam sangat menggalakkan umat baginda untuk bernikah apabila umat baginda bernikah di situ akan memperbanyakkan umat Nabi sallallahu alaihi wasallam Uh, dan Nabi juga berpesan bagi mereka yang tidak mampu. Bermaksud ialah memang Nabi menggalakkan orang untuk bernikah, uh, umat Nabi SAW bernikah. Tetapi ada di kalangan umat baginda yang tidak mampu untuk bernikah. Okay, kita selalu nikah ni ialah kemampuan daripada sudut batin itu memang mampu. Tetapi bagaimana daripada sudut zahirnya. Uh. So, zahir dan batin dia perlu mampu. So, dalam keadaan yang begini, Nabi SAW mengingatkan kepada orang yang dia belum lagi berkemampuan untuk bernikah, hendaklah dia itu berpuasa. Kerana puasa ini merupakan perisai bagi orang yang bujang. Maksudnya perisai nafsu kita, kan? Untuk mengawal nafsu, maka perlu memperbanyakkan berpuasa. Baik, Imam Al-Qurtubi di sini, uh, maaf ya, eh. kalau, kalau boleh lihat pada perenggan yang akhir sekali eh pada muka surat 221. Imam Al-Bukhari tutur Imam Al-Qurtubi lagi memberikan satu subjudul bab berdoa meminta anak. Lalu beliau menyebutkan kisah Abu Talha ketika anaknya meninggal dunia. Lantas pada malam itu juga dia menggauli isterinya dan Nabi SAW mendoakan semoga Allah memberkahi kalian berdua. Jadi kalau saya nak ringkaskan untuk poin kita yang ke-27 pada malam ini untuk isu yang sedang kita bincangkan ialah uh, uh, Nabi SAW menggalakkan umat baginda bernikah kerana menerusi pernikahan itu akan uh, adalah zuriat dan keturunan eh, bagi diri seseorang. Dan ini memiliki zuriat dan keturunan ialah sunnah. Para nabi, para orang soleh, para sedik uh, merupakan sesuatu yang diminta uh, oleh para nabi untuk memiliki zuriat keturunan. Okay. Uh, dan seterusnya kalau kita lihat pada muka surat 222, uh, ada sebuah hadis juga yang didatangkan kepada kita bagi menutup perbincangan poin yang ke-27 yang menyebutkan bahawa uh, hadis memotivasi dan menganjurkan untuk meminta anak kerana dengannya seseorang boleh mendapatkan manfaat baik ketika masih hidup maupun ketika meninggal dunia. Sebagaimana hadis nabi ini idza matal insan in qata'a anhu amaluhu illa min thalatha apabila seseorang itu dia meninggal dunia maka pahala amalnya terputus kecuali tiga hal pertama nabi kata illa min sadaqatin jariya melainkan uh, sedekah jariya kedua aw ilmin yuntafa'u bihi ilmu yang bermanfaat baginya awaluddin salihin yad'u lahu ataupun anak yang soleh yang mendoakan kedua orang tuanya bermaksud orang yang memiliki anak dia memiliki kelebihan doa daripada anak-anak yang soleh tersebut dan sebab itu ini merupakan satu motivasilah untuk orang yang dia bernikah kemudian Uh, memiliki zuriat keturunan kan agar mereka dapat mendidik zuriat keturunan itu menjadi anak-anak yang soleh dan seterusnya dapat mendoakan bagi kebaikannya dunia dan akhirat. Baik, seterusnya poin kita yang ke-28. Pada poin yang ke-28 menyebut tentang pensyariatan doa. Jadi apabila kita melihat kepada uh, cara Nabi Zakaria berdoa itu tadi kan meminta kepada Allah Subhanahu Wa Taala ini menjadi dalil kepada kita bahawa kita boleh berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala meminta zuriat dan keturunan. Ini dalil ini merupakan dalil pensyariatan doa, doa dengan suara yang perlahan menunjukkan juga kepada kita bahawa bila Nabi Zakaria itu berdoa, baginda berdoa dengan suara yang perlahan dan sangat lirih. Jadi bila seseorang ingin berdoa antara adabnya ialah bukan tentang semata-mata konten doa itu tetapi bagaimana cara kita berdoa dengan suara yang bagaimana adakah dengan suara yang berteriak-teriak dengan suara yang memekik-mekik tetapi bila kita melihat contoh doa Nabi Zakaria di sini dia berdoa dengan suara yang perlahan dan doa dengan suara yang perlahan ini disebut sebagai lebih dekat kepada pengabulan doa. Jadi kalau kita nak doa kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, antara caranya ialah mencontohi doa Nabi Zakaria itu, cara doa Nabi Zakaria itu, iaitu dengan suara yang perlahan kan dalam solat, ini merupakan antara cara doa itu lebih dekat kepada pengabulannya. Okey, baik. Seterusnya yang ke-29. Poin yang ke-29 ialah menekankan tentang bolehnya seseorang berdoa meminta anak yang soleh. Jadi ini merupakan dalil bahawa kita dianjurkan meminta anak yang soleh kepada Allah kerana bila kita rujuk kembali pada ayat yang ke-38 dalam surah Ali Imran ini, kita dapati Nabi Zakaria dia berdoa dengan doa yang spesifik. Bagaimana doanya? Rabbi habli milladunka zurriyatan tayyibah. Nabi Zakaria menyebutkan tentang zuriat yang baik, iaitu zuriat yang soleh. Nabi Zakaria tidak semata-mata meminta kurniakan untuk dia zuriat tetapi Nabi Zakaria minta dengan satu ayat yang sangat tepat sangat jelas iaitu zuriat yang baik zurriatan tayyibah zuriat yang baik bermaksud zuriat yang soleh seterusnya yang ke-30 poin kita yang ke-30 a uh, Menyerangkan bahawa tempat yang menjadi saksi berlimpahnya kurniaan ilahi. Nabi Zakaria berdoa di tempat yang mana beliau menyaksikan kurniaan Allah Ta'ala kepada Maryam. Penyaksian itu sangat mengesankan jiwanya sehingga beliau berdoa kepada Allah tentang zuriat. Walau keadaannya pada waktu itu sudah tua. Jadi bila kita lihat situasi Nabi Zakaria ini dia berdoa tu dia tak keluar lagi daripada uh, tempat Maryam tu tadi tau. Tapi bila dia nampak keistimewaan, dia menyaksikan keistimewaan yang ada pada Maryam, pada waktu itu dia berdoa kepada Allah kerana dia rasa terkesan uh, pada jiwa dia sehingga dia minta kepada Allah dengan zuriat Walaupun pada waktu itu, dia tahu bahawa dia sudah tua. Dan kalau kita rujuk kepada ayat yang berikutnya nanti, uh, membuktikan bahawa isterinya lah seorang wanita yang mandul. Tetapi oleh kerana dia melihat satu keadaan yang menakjubkan, satu kurnia anak Allah, itu yang menyebabkan dia terus berdoa meminta kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita juga boleh begitu kan? Sebab apa Maria Mila Uh, seorang anak. Okay? Seorang anak yang soleh, soleha dan Allah berikan kepada dia dengan keistimewaan. Jadi bila Nabi Zakaria melihat anak ini, dia terus berdoa meminta anak. Dia macam keadaan kita lah. Kalau kita nak apply pada konteks kita, kita melihat Uh, sesuatu keadaan contoh mungkin kita melihat anak orang lain kan kita ni dah bernikah lama kemudian kita tak ada zuriat tapi kemudian bila kita nampak anak orang ini masya-Allah kan mungkin dia jadi imam dia jadi ustaz dia, anak itu jadi ustazah anak itu menjadi insan yang memberikan manfaat kepada orang lain budi pekertinya sangat mulia pertuturannya sangat baik kan ia mengesankan jiwa kita ketika kita melihat anak itu. Dan akhirnya pada waktu itu juga kita berdoa, Ya Allah kau kurniakan kepada aku dengan anak yang salih atau anak yang salih. Yang boleh berbakti kepada aku, berbakti kepada agamanya. Dan kita pun menuturkan doa yang sedemikian. Saat kita melihat seorang anak yang sangat menyejukkan jiwa. Jadi ini yang dilakukan oleh Nabi Zakaria dia berdoa di tempat itu, tempat yang mana dia melihat keistimewaan yang Allah berikan kepada Maryam radhiyallahu anha. Jadi boleh tak bila kita melihat sesuatu yang menakjubkan, yang menyejukkan jiwa kita, lalu kita pun berdoa kepada Allah dengan apa yang kita minta mungkin selama ni bertahun-tahun kita tak dapat hukumnya boleh. Okey, berdoa pada waktu itu juga. Baik, seterusnya kita lihat poin kita yang ke-31. Mendoakan hidayah untuk Anak, seorang ayah mendoakan hidayah untuk anak. Ini merupakan perkara yang seharusnya lah ada bagi ibu bapa kan? Ketika mereka ini uh, memiliki anak ataupun inginkan anak mereka berdoa supaya Allah Subhanahu wa taala memberikan anak itu dengan hidayah dan Imam Al-Qurtubi menjelaskan ya bahawa sudah menjadi kewajipan bagi manusia untuk tunduk kepada Allah agar dia berkenan memberikan taufik, petunjuk, kesalehan, kehormatan diri serta penjagaan kepada anak dan isterinya. Ini ya, sebagai seorang ayah, ayah ini perlu sentiasa berdoa kepada Allah supaya Allah menjaga zuriat keturunannya, isterinya dan juga zuriat keturunannya dan ini merupakan satu kewajipan yang wajar. Maknanya satu tanggungjawablah untuk ayah itu. Uh, berdoa agar keduanya iaitu isteri dan anak-anak boleh menjadi penolong baginya bagi urusan agama dan dunianya sehingga keduanya memberikan manfaat besar baginya sama ada di dunia maupun di akhirat. Tidakkah kamu memperhatikan, uh, Memperhatikan? Eh, lanjut Imam Al-Qurtubi, doa Nabi Zakaria dan jadikanlah dia ya Rab seorang yang diredai iaitu pada surah Maryam ayat yang ke-6. Dan doa, wahai Rab, berilah aku seorang anak yang baik dari sisimu. Surah Ali Imran ayat 38 ini. Serta doa, wahai Rab kami, anugerahkanlah kepada kami isteri-isteri kami dan keturunan kami sebagai penyujuk hati kami dan jadikanlah kami imam bagi orang-orang yang bertakwa. Surah Al-Furqan ayat 74. Dan doa Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk Anas, ya Allah, perbanyakkanlah harta dan anaknya serta berkahilah keduanya untuknya. Hadis riwayat Imam Al-Bukhari bermaksud pada poin kita yang ke-31 ini dikuatkan dengan dalil-dalil yang lain iaitu ayat al-Quran, hadis Nabi untuk uh, menunjukkan bahawa sebagai seorang ayah sebab Nabi Zakaria ni lelaki kan suami uh, perlu sentiasa mendoakan kebaikan, uh, mendoakan hidayah, petunjuk dari Allah untuk anak dan isteri mereka. Baik, seterusnya yang ke-32. Poin kita yang ke-32 berkaitan tentang doa yang ditujukan untuk hak Allah tidak ditolak. So, malam ni kita ada beberapa uh, poin ni eh, yang mengangkat topik ataupun mengangkat isu pengabulan doa. Tadi pertama, kita ada menyentuh bahawa kalau kita nak doa kita itu dikabulkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala antara caranya lah berdoa kepada Allah dengan suara yang lirih dan berdoa dalam solat ini antara caranya seterusnya untuk poin kita yang ke-32 ini mengajarkan kepada kita tentang satu lagi cara untuk kita mendapatkan doa yang dikabulkan oleh Allah iaitu bila kita meminta meminta kita tujukan apa yang kita minta itu untuk hak Allah. Contohnya di sini kita dapati bahawa ketika Nabi Zakaria berdoa meminta anak agar anak tersebut kelak menjadi penolong baginya di atas ketaatan, pewaris kenabian dan melaksanakan hak Allah kerana doa beliau pantas untuk dikabulkan. Jadi bila Nabi Zakaria minta zuriat keturunan ni bukanlah sebab Nabi Zakaria doa kita eh kalau biasa kita doa ya Allah bagilah aku zuriat keturunan supaya aku ni tak sepi masa aku tua aku tak seorang-seorang ada orang jaga aku ni semua keduniaan tau kita jarang berdoa kepada Allah minta supaya Allah kekurniakanlah kepada aku dengan anak yang mana anak itu nanti akan taat kepada engkau anak itu akan membantu untuk urusan agama anak itu akan menjadi anak yang soleh yang menyebarkan ilmu agama kita jarang berdoa untuk hak Allah. Kerana semua yang kita sebutkan tadi, taat kepada Allah, membantu agama, mengibarkan agama, Allah yang betul, ni, yang suhaib ini, merupakan hak Allah. Jadi, bila kita lupa untuk menyelitkan tentang hak Allah dalam doa kita, mungkin itu menjadi punca lambat doa kita dikabulkan oleh Allah. Berbeza dengan doa Nabi Zakaria. Walaupun pada waktu itu Nabi Zakaria ialah seorang yang sudah tua, isinya seorang yang mandul, tetapi dia tidak berputus asa berdoa kepada Allah. Dan setelah dia meminta, maaf, setelah dia melihat dengan mata kepalanya sendiri bagaimana zuriat yang ada di hadapannya itu seorang anak yang ada di hadapannya itu merupakan anak yang soleha yang Allah kurniakan kepada anak itu dengan uh, keistimewaan dengan karamah menjentik jiwanya untuk terus berdoa kepada Allah agar anak yang bakal dia miliki yang Allah kurniakan kepada dia ialah anak yang baik. Anak yang baik itu maksud anak yang ber anak yang melaksanakan ketaatan kepada Allah yang berjuang bersama-samanya dalam urusan kenabian. Jadi ini merupakan satu punca ataupun kita kata penyebab mengapa doa Nabi Zakaria dikabulkan oleh Allah. Begitu juga dalam hidup kita. Bila kita inginkan sesuatu, kita jangan lupa bahawa yang kita minta itu ialah uh, hak Allah. Maksud yang kita minta ialah milik Allah. Apa yang kita ada semuanya ialah milik Allah. Kita nak minta sesuatu daripada Allah. Kita jangan lupa untuk meniatkan apa yang kita minta itu ialah untuk Allah juga. Jadi bila mungkinlah kita kata ya Allah kau berikanlah pada aku dengan kesihatan. Kenapa kita nak kesihatan? Supaya kita dapat beribadah kepada Allah. Kan kita berdoa begitu. Kita jangan kata ya Allah kau bagi aku kesihatan supaya aku ni dapat hidup lama, aku dapat jaga anak-anak. Jangan fikir begitu. Tapi bila kita berdoa ni, kita jangan lupa tentang Allah yang memberikan. Yaitu ya Allah, kau berikanlah kepada aku kesihatan supaya aku ni dapat dapat beribadah kepada engkau dapat solat malam dapat berpuasa dapat jadi hamba engkau yang taat kita doa begitu ini okay, ini menjadi penyebab mengapa Allah Subhanahu Wa Taala mengabulkan doa seseorang apabila dia tidak melupakan Allah pada pemberian yang akan Allah berikan untuk dia kita nampak sudah terbukti di mana pada doa Nabi Zakaria tersebut ketika dia memohon zuriat keturunan dan Allah beri kepada dia walaupun dalam keadaan dia sudah tua tu tadi. Okey, baik seterusnya. Poin kita yang terakhir pada malam ini iaitu keutamaan sebahagian kerabat menunjukkan keutamaan yang lain. Bermaksud kisah Nabi Zakaria yang diawali pada ayat yang ke-38 merupakan kisah yang tersendiri. Namun, uh, kisah ini disebutkan dalam kisah Maryam kita nampak ianya ada keterkaitan antara kisah Maryam terus dalam ayat yang berikutnya masuk kisah Nabi Zakaria. Kenapa ada keterkaitan itu? Kerana di antara keduanya terdapat ikatan yang kuat. Kerana mereka ni keluarga kan? Dan ini membuktikan kenapa keluarga Imran dipilih oleh Allah iaitu diberikan kepada mereka dengan kemuliaan dengan azuret keturunan yang soleh sehingga dalam zuriat keturunan ini adanya para nabi ada wanita yang soleha seperti mana Maryam itu tadi yang mana zuriat keturunan mereka ialah orang yang taat kepada Allah. Jadi nampaknya kita fahami di sini jika dalam keturunan kita ini kan ada orang yang soleh, ada orang yang soleha bermaksud akan ada nanti zuret keturunan dalam zuret keturunan kita ini orang yang soleh dan soleha sama sebagaimana orang tersebut ini maksudnya kita nampak bila ada keutamaan pada sebahagian keluarga kita menunjukkan ia akan berkait rapat dengan keutamaan yang lain juga. Tetapi ia memerlukan kepada usaha. Kita jangan kata, oh nak tak apalah, ah, makcik kita ustazah. InsyaAllah anak kita pun jadi ustaz-ustazah. Dia tak boleh begitu. Namun bagaimana? Sebab kena ingat ya, keimanan, kesalehan adalah sesuatu yang tidak boleh diwarisi. Ah, ini perlu kita faham. Kita jangan mentang-mentang mak bapak kita ustazah, insya-Allah lah kita pun jadi ustazah, jadi orang yang soleh soleha. macam mana mak bapak kita. Tak boleh juga. Bagaimana keadaan kita? Bagaimana keimanan kita? Bagaimana kita ni kalau kita ibu, kita nak anak yang soleh. Kalau kita ayah, kita nak anak yang soleh contohnya. Apa peranan kita dalam membentuk? keluarga itu menjadi keluarga yang soleh dan salihah sehingga keseluruhan zuriat keturunan kita itu nanti bila anak kita besar anak kita menjadi zuriat anak kita menjadi anak yang soleh anak yang salihah dia pula kemudian bernikah ada keluarga bagaimana anak-anak keturunan dia Ini semua sambung menyambung okey berkait rapat tapi ia perlu bermula daripada kita kalau kita Aa, tak berusaha untuk mendidik anak kita menjadi anak yang soleh dan soleha, susah juga bukan kita kata tidak boleh, tetapi susah untuk kita meneruskan legasi ataupun kita panggil sebagai satu amanah yang Allah berikan kepada kita ini membentuk sebuah institusi yang dipenuhi oleh orang-orang yang soleh. Sebab apa? Satu bahagian orang yang soleh dalam keluarga kita. Aa, kemungkinan di situ berkait rapat dengan yang di atasnya. Wallahu ala a'lam bishawab. Okey itu sahaja perbincangan kita untuk malam ini. Terima kasih semuanya di atas perhatiannya. Insya-Allah kita akan sambung perbincangan kita ini pada minggu hadapan. Saya tutup dengan tasbih kafarah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته